Mana ya? Hello guys, ini ayam yang tak berkokok pun dapat 2-3 ekor guys. Ini ayam Tok Man daripada Muar ya. Ayam Tok Man daripada Muar. Ayam ni selama-lamanya tak pernah berkokok sebab dia bisu guys. Tapi dia ni hari ini 2 jam telah mendapatkan 3 ekor guys. Ini. Walaupun ayam ni nampak bongok guys, tapi harganya RM10.03. Bang mari, bang mari. Terima